kampus Raub. Yang berbahagia, Teknologis Nur Latifah Adam, Senior Lecturer Fakulti Sains Komputer dan Matematik, UiTM Shah Alam. Yang dihormati, para pensyarah dan mahasiswa Sains Komputer yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam UiTM di hatiku. Dan selamat datang ke Taklimat Penerapan Program Sarjana Muda ambilan Mac 2022. Bismillahirrahmanirrahim. Lebat kemiri pohonnya rendah, dahan terikat tali perkasa. 10 jari kami menadah, mohon berkat yang Maha Esa. Bagi memberkati majlis kita, dijemput saudara Haziq Zikri bin Hisham untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka khalaqul azim, innaka sami'ul alim, innaka ghafurur rahim, innaka rabbi arsyil azim, innaka baru jawadul karim. Ya Allah, Engkaulah yang mempunyai segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan Engkau segala kebajikan, kepada Engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya karimu ya rahim. Cucurilah rahmat dan rahimmu ke atas majlis Taklimat Penerapan Program Sarjana Muda ambilan Mac 2022 yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alul lima yurid. Kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu juga kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa alaika anabna wa alaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada saudara Haziq Zikri bin Hisham atas kesudian beliau melafazkan kalam suci itu tadi. Sebelum majlis diteruskan, saya akan menceritakan sedikit jemputan kita pada dilahirkan pada 7 di kajian Diploma Sains Komputer sehingga kini. Antara pencapaian jemputan adalah Excellent Service Award Haji Marah, Best Case Majlis untuk dengan segala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can you hear me well? Yes, do. Okay, good. Yes, yeah. All right, so I'm not sure whether I am the one who
actually losing everybody, or actually our pengurusi majlis is losing everyone here. So hopefully that you can hear me well. Is it? Yes, Okay, we thank can you. hear you very well here. All right, Thank you. thank you. Okay, so yalah biasalah petang-petang ni kan hujan di sana sini. But anyway, thank you very much for inviting us from UiTM Shah Alam. Walaupun short notice, saya faham memang tak sangka juga kan dapat jemputan, saya rasa hari Rabu ke hari apa. But anyway, thank you very much for inviting us. So first of all, yang saya hormati saudari pengurusi majlis, kepada koordinator CS110 Encik Zul Azizi Sahri, rakan-rakan pensyarah di UiTM Raub, dan seterusnya pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian. Okay, saya difahamkan anda semua adalah sekarang ni berada di latihan industri dan insya-Allah bakal bersama kami mungkin nanti di UiTM Shah Alam bermula pada ambilan Mac 2022. Okey. Jadinya dan saya kira tadi saya nampak ya dekat skrin hadapan tadi program ini adalah anjuran Mara Youth Technology Computer Club UiTM Cawangan Pahang. Betul ya? Alright, so terima kasih and you have done a good job so far. So let me share my screen. Hopefully saya cuba ya. Boleh ke tak boleh ni? Okay, I believe you can see my screen right now. So, Bismillahirrahmanirrahim. Let us begin. Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fazida Mustafa, alumni CS243AI, nak jemput adik-adik yang berada di semester akhir, semester 4, join Ijazah Sarjana Muda Computer Science. InsyaAllah, pelbagai subjek-subjek yang menarik adik-adik ikuti dan jangan risau, insyaAllah zaman sekarang kita ni memang guna zaman teknologi, zaman IT. So semuanya sekarang ni company in demand. Semuanya perlukan teknologi ni. So jangan lupa join Ijazah Sarjana Muda Computer Science. Pilih AI tau. Okay, sekali lagi saya bagi salam dekat sini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya kira ramai yang mengenali ya wajah di dalam video saya yang terdahulu. Sekali lagi nama saya Nur Latifah binti Adam. Saya daripada UiTM Shah Alam. Dan kalau tadi saya rasa kalau sesiapa yang suka tengok TV berita mesti cam kan siapa tadi? So Fazida Mustafa adalah salah seorang daripada kita punya alumni, okay, daripada program Artificial Intelligence. Pada waktu itu dikenali sebagai program CS243 dan sekarang ni dah ada nama program lain ya untuk program tersebut. Okey. Seterusnya saya ingin menyampaikan salam daripada yang berbahagia Profesor T.S. Dr. Haryani Harun dan juga Timbalan Dekan Akademik ya Profesor Madya Dr. Nurjan Salika Janum. Okay, dan of course kami di sini menunggu kedatangan anda untuk mengisi tempat-tempat kosong di dalam program ijazah di UiTM Shah Alam. Ingin saya kongsikan juga ini adalah pusat-pusat pengajian ya yang ada di UiTM Shah Alam dan anda semua adalah daripada CS110 dan biasanya akan mengisi ruangan di pusat pengajian Computer Science that we have here, Information Technology, Computer Technology and Networking, and also Information System. Yeah.
So, tapi kalaulah kata berminat nak join matematik pun boleh sebenarnya. Kalau kata berminat nak isi tempat sebagai ahli statistik pun boleh juga sebenarnya. Nak masuk actuary pun boleh juga. Cumanya kelebihan bila anda daripada CS110, bila ambil program Computing Sciences, we call it, ada banyaklah dapat pengecualian kredit. Okay, itu adalah kelebihannya. Kemudian, jom kita buka tirai dan kita lihat apakah program-program yang ditawarkan ya untuk program Sarjana Muda Sains Pengkomputeran. Okay, so kita mulakan ya dengan Bachelor of Computer Science Honours, okay, CS 230 yang saya ada di sini. Dan program ini adalah selama 3,5 tahun ya. Dan ini adalah subjek-subjek dan juga specialization tracks yang kita ada. Okay, kalau CS230 kita ada big data, kita ada soft computing, artificial intelligence, and these are the core courses that we need to take up during the semesters. Okay, so boleh tengok kat sini minat apa ya, nak tengok minat nak belajar apa kat situ. Okay, so these are the subjects. Dan career prospect yang diletakkan di situ adalah system analyst, system engineer, system programmer. But of course, bukan hanya terhad pada yang ini saja, ya, ada banyak lagi benda lain sebenarnya. Okay, seterusnya kalau untuk CS230, tak salah saya ada ditawarkan selain di UiTM Shah Alam, kita ada di UiTM Melaka, Jasin. Okay, untuk CS230. Okay, so kita dah tengok satu program. So sekarang ni kita tengok iklan pula ya. Dia biasa kan kalau kita tengok TV kan kita ada banyak iklan kan. Saya pun ada banyak iklan juga hari ni. Jom kita tengok iklan dulu. Hi, my name is Muhammad Hasif Afiq. I'm a software engineer at Green Packet Berhad. So today I'm going to talk about my journey to become a software engineer. A bit of my academic background. Previously, I studied Diploma in Computer Science in UiTM Terengganu from 2014 until 2016. Then I pursued my study and graduated in Bachelor of Computer Science at UiTM Shah Alam in 2019. I got several offers for my internship placement and I chose Axiata Digital, which is Boost e-wallet based on my interest in software engineering field. My career path started at this point. So my first advice to you, as a student who are seeking for internship placement, please make sure to choose the right company or business industry based on your future career interest and qualification. Don't simply go for opportunity that doesn't bring any benefit for your future. Choose the best for internship placement. During my internship for about 6 months, I learned to improve my knowledge and skill set as I was so lucky to get right placement and good supervisor in Boost that exposed me to the real work and tasks, especially in programming. At that time, I was willing to learn and explore things with minimum supervision and given the empowerment to do sort of my tasks on my own. My first task was to maintain current Boost merchant app, which written using React Native. This was my starting point on how to code using React Native framework, which I never did any before and started to learn in real need in industry. I also started to learn Swift programming language that used to develop native apps for Apple platform, for example, iOS, macOS, iPadOS, and watchOS. During my internship from iOS team lead there, a quick learning path, assistant and recommendation from supervisor and colleague, I was offered a permanent job as an iOS software engineer. My first task for the job was to rewrite the merchant app from scratch from hybrid to native platform. I was proud of myself at that time as I can execute the task individually. There are several projects that I have involved as an iOS software engineer at Boost, which are Boost 2.0, E29 Rakyat, Boost Payment Link, Do It Now, Motor Insurance, and many more.
In the same time, I also have a side gig as a freelance iOS developer. I created Hidayah and Lilin app. Alhamdulillah, my Lilin app became #1 in App Store Malaysia under finance category and #3 for overall under top paid apps in App Store Malaysia in 2 consecutive weeks. Also, my Hidayah app listed as top 44 in App Store Malaysia for less than 24 hours after release. To uplift my skills for front-end development to back-end development, I have changed my career path from 2 years in Boost. I recently moved to KibleX, which one of the Green Packet subsidiaries last June. I get the opportunity to learn Go programming, Kubernetes, Docker, blockchain, and microservices there. I believe it's good to explore as much as possible while in early age, so you can experience in many fields in your career. So in my case, I would like to explore many things, plus widen my knowledge and looking forward to be a specialist in software engineering. I hope this video has inspired you to become a software engineer in the future. Good luck and have fun. Bye-bye. Hi. Okay, so terima kasih saudara Hasif tadi, dan beliau merupakan alumni kita daripada CS 230 tadi. Kalau dengar tadi disebut Keeple Pay ya, UiTM pun sekarang ni dah ada gunakan ya, Keeple Pay juga kita dekat sini untuk uruskan pembayaran. Alright, so let's move on. So the next one that I have here is CS 240 Bachelor of Information Technology. Honors, okay. So program ini juga mengambil masa 3,5 tahun dan dia juga ada specialization track dekat sini. Ada creative IT, ada IT infrastructure, juga ada big data technology, dan di sini juga disenaraikan ya subjek-subjeknya. Kita boleh tengok ya subjek untuk setiap program, walaupun namanya computing sciences, tapi subjek-subjek di dalamnya adalah spesifik ya, jadi agak berbeza antara satu sama lain. Okay, so ini adalah Bachelor of Information Technology Honours CS 240, dan sekali lagi saya bawa lagi satu iklan sebab dia apa-apa pun dia kena ada iklan kan. Sebabnya based pada iklan lah kita beli, kalau tak ada iklan kita tak beli. Okay, jom kita tengok iklan lagi. Assalamualaikum and hi. My name is Muhammad Ali Ashraf, 22 years old, majoring in Information Technology in Fakulti of Computer and Mathematical Sciences in UiTM Shah Alam with a CGPA of 3.63. And hopefully, after this video, I've got your attention as why I am the best candidate for the best student in the selected categories. I believe, as a student, we should not only focus on study, but being active and flexible student throughout our study years. To be an active student, I should join any student organization that can enhance my communication skills, management skills, and leadership skills. So, what are those? I am a president of the Information Technology Club and a part of the Student Secretariat of the Faculty of Computer and Mathematical Sciences as an executive committee of vision. That's my involvement in UiTM. But I do join other organizations from outside UiTM as well. I'm the members of Microsoft Learn Student Ambassadors and one more tier to achieve gold, which on that level, I can be nominated as Microsoft Most Valuable Professional Award. Throughout my involvement at Microsoft, I have handled 2 international events, which is recognized by Microsoft Learn Student Ambassadors regarding accessibility, as I am in digital accessibility track for that program. One of it was a collaborative event with Punjab University College of Information Technology, Pakistan, California State University, Bakersfield, and attended by students from all over the world. And currently, I am a Next Gen Leaders Volunteers for Microsoft Malaysia Student Accelerator Program 2021 for the second cohort of the program. I am confident that with the involvement with industries related to my field, I can get to know more about the current issues and trends related to my field, which is IT. I have 3 professional certificates from Google, and one of them is Google Cloud Certified in G Suite. Due to that,
I took the opportunity to help other Google product users who are facing problems to use Google Docs product. And I have received Silver Google Docs Product Expert recognition from Google itself. With the knowledge I have, I think I should give back to the community. And with the same mindset, I have been recognized by the Google as Google Crowdsource Influencers due to my active participation on contributing dataset to Google Crowdsource for the enhancements of AI and ML. The dataset can help users in using Google functions such as Google Translate, image recognition for image search, facial expression based on facial recognition, and more. With all those involvement and achievement that I gained, I believe that I have proven that I am the student who can balance academic, non-academic, internal, and external events and the activities of the UiTM without ignoring my main goal as a student, which is to prioritize academic. Thank you. Okey, saya cukup dulu iklan kita. Sebenarnya video tersebut disediakan oleh Ashraf ya sebagai salah seorang calon untuk tokoh pelajar FSKM. Okay, so itu adalah video yang disediakan. So let's move on to the next program that I have here. So this one is CS251, Bachelor of Computer Science Honours, Net-Centric Computing. Okay, so semuanya sama ya. Program duration adalah 3,5 tahun dan ambilan juga adalah Mac dan juga September. Dan ini adalah subjek-subjek yang disediakan ya di bawah program ini. Dan kalau anda berminat dengan network engineer, network architect, network specialist, so this is for you. Okay, net-centric computing. So ini adalah CS251 dan seterusnya saya ada Bachelor of Computer Science Honours Multimedia Computing CS253. So bila kita dengar saja nama dia multimedia, mungkin semua ini nak buat cerita kartun, something like that. Okay, so actually bukan hanya setakat buat cerita kartun, banyak lagi boleh buat ya, content, apa ya disebut sekarang ni yang tengah glamour adalah content writing. Okay, content writing pun ada juga. So kalau tengok kat situ, game developer, apa lagi, multimedia applications developer pun ada, animators pun ada. So kalau anda berminat, silakan untuk mohon ya, Bachelor of Computer Science Honours Multimedia Computing. Seterusnya, okey, untuk multimedia computing ni cuma ada di UiTM Shah Alam dan juga UiTM Melaka. Okey, Jasin juga. Seterusnya kita ada Bachelor of Computer Science Honours Computer Networks. So yang ini saya kira dia lebih mengkhusus lagi ya kepada computer networks berbanding kalau tadi kita ada net-centric. Kalau nak tahu lebih lanjut nanti kenalah bertanya dengan orang-orang dekat sini ya, kita boleh terangkan ya, sama ada nak ambil 251 tadi ataupun yang ini apa ya, yang ini 255 dan yang tadi tu adalah 251. Sebab kalau dilihat kepada career prospect dia lebih kurang sama ya. Dua-dua adalah melibatkan networking rangkaian. Okey, so seterusnya kita ada Bachelor of Information System Honours Intelligent System Engineering. So saya kira pelajar kita yang membaca berita Al-Hijrah tadi, Fazidah Mustafa, dia adalah program ini dulu ya. Dikenali sebagai CS243, sekarang nombor barunya adalah 259. Sebenarnya pelajar kita serba boleh ya, tak semestinya belajar komputer and dia nak kena bekerja dalam bidang komputer, tidak juga ya, terbuka sebenarnya. Alright, so yang ini pun sama, program duration adalah 3,5 tahun.
boleh jadi siapa yang minat AI yang dekat sini boleh mohon ya. Boleh jadi data scientist juga sebab dia ada dua track kat sini ya, big data dan juga intelligent computing. Okay, ada machine learning, ada data mining kat situ, business data analytics, ada fuzzy. So kalau minat boleh mohon ya untuk CS 259. Okay, CS 259. Okay, seterusnya lama pula kita tak ada iklan kan? So kita break lagi sekali untuk iklan lagi. Show some mercy, not a sinning holder. You got the best now. You got the best now. I've got you. You got the best. I've got you. I've got you. Okay, so untuk pengetahuan semua, tadi tu trip ke China ya untuk menyertai pertandingan yang dianjurkan oleh Alibaba. Saya rasa semua orang tahu kan Alibaba.com? Bukan setakat tahu shopping dekat Shopee atau Lazada je ya. So kita ada Alibaba.com. So pelajar-pelajar tadi mewakili UiTM ya untuk menyertai talent certification ya daripada Alibaba tu dekat sana. Okay, that trip was in 2019, but since last year kita pandemic kan, so mungkinlah di masa akan datang we will have that kind of event again. Okay, face to face. Sebab sekarang ni event ada banyak, but mostly buatlah dekat US ke dekat UK ke dekat China ke dekat Jepun, semuanya online, kita tak boleh pergi kan. So hopefully this time round bila kita buat kita boleh pergi physically dekat sana macam kawan-kawan you all tadi tu. Alright. So this one is Bachelor of Information System Honours Business Computing. So yang ini adalah CS 264. Okay, yang ini memang dia mengkhusus kepada e-commerce dan digital business. So sebab tu nama dia adalah business computing. So whoever taking this course, actually their career prospect is to be the e-commerce technology managers. What else? Jadi business system consultants. Yang ini ya memang actually in demand ya. Okay, dekat syarikat-syarikat besar memang dia orang memerlukan e-commerce manager ni. Okay. So that's it. Siapa minat boleh jot down ya, CS 264 Business Computing. CS 264 Business Computing. Seterusnya saya ada lagi dekat sini Bachelor of Information System Honours Information System Engineering CS 266. Okay, so yang ini Information System Engineering. So antara subjek yang ditawarkan boleh kita lihat dekat situ ya. Object Oriented Requirement Analysis, Software Improvement, ada Object Oriented Design Implementation. So nak jadi apa nanti? Yang ini memang totally on software part lah.
Okay, nak jadi information system engineers, information system apa tu lagi, system designer, system developer yang diletakkan dekat situ. Okay, so siapa minat information system engineering CS 266. Okay, dan seterusnya dan yang terakhir yang saya sediakan dekat sini adalah Bachelor of Mobile Computing Honours. So ini adalah program terbaru yang ditawarkan dan program ini dipunyai oleh UiTM Terengganu. Okay, dan hanya ditawarkan di UiTM Terengganu dan saya rasa pengambilan sudah pun bermula ya, mulai Oktober tahun lepas. So kiranya masih baru-baru sangat lagi lah. Program lain semua dah more than 10 years. Okay. Dan lagi satu yang baru adalah net-centric tu tadi adalah baru juga ya. So kalau minat mobile computing, yang ini siapa rasa nak makan coleng ikan tu, apa ICT tu, ikan celup tepung selalu, bolehlah mohon ya program ni Bachelor of Mobile Computing CS 269 hanya ditawarkan di UiTM Terengganu. So, bagaimana? Dah buat pilihan? Okey, jadinya sebelum, alamak, kenapa pula lah skrin saya ni gelap pula kat situ kan? Okey, so jom kita jalan-jalan ke UiTM Shah Alam. Assalamualaikum and hello everyone. Welcome to the Faculty of Computer and Mathematical Sciences, or in short, FSKM. My name is Nur Shaira, a student of FSKM, and I will be your tour guide. Please take note that this video is taken during the Conditional Movement Control Order in Selangor, and UiTM is practicing open distance learning. Therefore, you will not be seeing any student in the video. FSKM is located at Al-Khwarizmi Complex and consists of two buildings. One building is called CS1, which is where I am right now, and another one is called CS2. Let's begin the tour of CS1. Ready? Let's go. Lectures are normally conducted in either one of three trades: lecture rooms or lecture halls. I am in trade 5, known as TH5, located at the ground floor of CS1. All lecture spaces in FSKM are equipped with teaching and learning facilities such as sound systems, whiteboards, and ergonomic chairs and tables. This is one of many lecture rooms in FSKM. This is lecture room 8 or BK8, located at first floor of CS1. Lecture rooms in FSKM vary in looks and sizes, but again, just like K-trades, all lecture rooms are equipped with teaching and learning facilities such as sound systems, whiteboards, and ergonomic chairs and tables. During COVID-19 pandemic, BK8 is being used for hybrid synchronous global lectures where our esteemed professor conducts weekly lectures and discussion between students from various locations, both in Malaysia and Uzbekistan. How awesome is that? Hashtag FSKM goes global. Next, on the same floor, there is one lecture hall which is as DK1. Let's check it out. This is DK1. Lectures are being conducted here. Other than lectures, many events have been conducted here. This hall can cater up to 200 students. Besides DK1 in FSKM, there are two more lecture halls that serve the same functions as DK1, which are called DK2 and DK3, located in CS2. Stepping out from DK1, nearby on the same floor, there are several computer labs. For your information, FSKM is equipped with 20 computer labs to cater teaching and learning processes. These labs are equipped with most current softwares and hardwares that allow students to learn, explore, and enhance the computing and mathematical skills.
I am now inside one of the computer lab, which is called Big Data Lab. If you are into big data and anything related to it, you will love this place. It is equipped with softwares that will allow you to explore the world of data analytics, such as Cloudera Tableau, Python, and R software. There are more computer labs located on the second and third floor of FSKM. Let's go to the next floor. We are now at Lab 11, which is also known as Security Operations Center, or SOC. SOC is part of FSKM UiTM Cybersecurity and Digital Forensics Center, which received funding from the Ministry of Education of Malaysia. It is used to implement training and certification programs that use the Elevating IT Education Elite module. This SOC is the first SOC in public universities in Malaysia. Through the SOC, students will be exposed to hands-on monitoring, detection, and prevention of live cyber threats. If you are interested in cybersecurity, this is where you belong. Now, I would like to take all of you to tour the next building, which is called CS2. Let's check it out. But let's make one stop. Actually, two stops at two main offices in CS1, which are the Administration Office and Academic Affairs Office. Here are the Administration Office and Academic Affairs Office. The Dean's Office is located in the Administration Office, and Deputy Deans of Academic Affairs is located in the Academic Affairs Office. These two offices are supported by management staff who are always ready to assist you on relevant matters. As you can see here, there are plenty of seats and tables in this area called Laman Najib. This is where FSKM students hang out to study and eat. Basically a place to chill. UiTM provides a Wi-Fi to its staff and students, so you can use the Wi-Fi on your smartphone and laptops in Laman Najib and at the entire FSKM. PowerPoint saucers are also available here, so you don't have to worry if your devices run out of batteries. Still at CS1, I am at a hall known as Dewan Al-Fazali. This hall serves many functions, from meeting, seminar, students, and staff events, examination hall to exercise place. I am now at CS2, and right behind me is the operation room for FSKM project for hybrid topology. Some software licenses are only limited to on-campus network usage, and the software requires a high-performance workstation. In order to address these issues, FSKM, together with the Office of Infrastructure and Infrastructure, UiTM Shah Alam has launched a pilot project for hybrid topology initiative. This is to allow students to access a virtual desktop instance running on the private cloud. All the computational processes will be done on the virtual desktop instead of students' devices. Their devices will only function as a themed client to access their virtual desktop. Thus, the student can use any devices with minimal processing capabilities to access their virtual desktop. This project is broadly developed by in-house expertise and using open source software such as KVM Hypervisor, GNU Linux, operating system Grafana, Cockpit, and Prometheus. Hashtag FSKM Homebrew. Just right opposite is UiTM FSKM National Autism Resource Center, or NARC. NARC functions as a one-step knowledge repository and a reference resources for research, services, training, and curriculum development, consultancy, and projects related to persons with autism in Malaysia. NARC is the first ever resource center in Malaysia, supported by the National Autism Society of Malaysia. Fun fact, in the center between these two places, there is the beautiful green garden where you can hang out and take pictures that are Instagram worthy. The green and the natural sunlight will make your shots
look beautiful that you don't need to use any filters. Next, on the same floor, let me take you to Smart Classroom. This is the Smart Classroom. Here, we use smart TV that can mirror content from lecturer's laptop or phone through Mirror OP software. Each table can also control a specific TV for content discussion. You can use a round table for easier brainstorming sessions with a dedicated whiteboard. If that is not enough, you can scribble on the table too, using whiteboard markers. Just next to the Smart Classroom is Omar Al-Hayam Room. This room is exclusive for postgraduate students and will defend their dissertation here. It is equipped with a smart TV and conducive presentation setup. This room, since its setup, had witnessed joyous moments when research students successfully defended their research works. Who knows, that can be you. All these rooms are located on the ground floor of CS2. On the same floor, you can find the Postgraduate Studies Office, an important office for potential and current postgraduate students, and also Student Center. Again, a place for students to chill. In the Student Center and some other parts of FSKM, you can find water filters that provide clean, hot, warm, and cold water. Now let's go upstairs. On the first floor of CS2, you can find many classrooms. One of them is called Global Learning Space. This space is not only for face-to-face teaching and learning, but also online. This space is equipped with a Cisco WebEx conferencing system, which allows hybrid online classes, meetings, webinars, and presentations to be held. It has awesome features like intelligent audio and video experience, comprising a powerful codec and a quad camera bar with integrated speakers and microphones. It offers sophisticated camera technologies that bring speaker tracking and auto framing capabilities. FSKM had several international online events conducted in this room successfully with audiences from all over the world. Here on the same floor are where the Office of Industrial Community and Alumni Linkages and Office of Students Affairs are located. You can find the Deputy Dean for both offices inside along with dedicated staff. On the second floor of CS2, you can find more computer labs. I am now in High Performance Computing Lab or HPC Lab. It has 2 servers with high-end graphic processing unit, GPU. Each computer equipped with 56-core Xeon CPU and 256 GB RAM. With its high-performance specification, tasks like seismic analysis, financial analysis, genetic engineering, massively parallel jobs, and crypto analysis can be done. Next to HPC Lab is User Science and Engineering, or commonly known here as USE Lab. This lab provides space to conduct human-computer interaction experiments and uses mangled software from German. I am now in a multimedia lab. Here, students can learn to use tools like Adobe Photoshop to create digital content, Flash software to create 2D animation, and basic programming to create interactive output. Adobe Premiere to produce a short video production where students learn how to edit and create documentary videos. Another amazing computer lab in FSKM is PCNA Lab. For your information, FSKM is part of Cisco Academy UiTM. Therefore, this lab is equipped with Cisco routers and switches. This lab is where FSKM students have the chance to learn about computer networks hands-on. Lectures office rooms are located in both CS1 and CS2. FSKM lecturers are dedicated, committed, and always strive to deliver the best knowledge and skills to FSKM students. Their expertise range from the field of information technology, information system, computer network, computer science, mathematics, science actuary, and statistics.
That brings us to the end of the tour. I hope you enjoyed the virtual tour of FSKM. Thank you for watching. Do follow FSKM social media. Facebook, Fakulti Sains Komputer dan Matematik UiTM, Instagram, UiTM FSKM Official, Twitter, UiTM_FSKM. So, how is it? Rasa-rasa berminat tak nak datang dekat UiTM Shah Alam? Video tadi disediakan oleh Qayyum tadi adalah merupakan kita punya pelajar daripada CS253 ya, Multimedia Computing. Jadi boleh mula buat pilihan agaknya yang mana satu. Dan okey, terima kasih pada Syaira tadi, panjang lebar dia bercerita kat kita tadi. So siapakah Syaira tu sebenarnya? So Syaira tu tahun ni ya, dia terpilih sebagai salah seorang participant ya untuk Monster Awards 2021. Yang ini saya tak pasti dah ada pemenang atau belum, sebab kalau tengok dekat post ni Oktober 7 ya. Not sure whether dia punya voting tu dah habis ke belum. Okay, so this is for Monster Awards 2021. Syaira tadi adalah pelajar daripada statistik ya, CS241. Sebelum Syaira, kita ada ini adalah Monster Award 2020 di mana Nurin Miza Afika was selected among the top 10 of the participants, dan Valerie terpilih sebagai top 50. Untuk Monster Awards ni dia tak ada tempat pertama, tempat kedua ke tak ada. So the last yang paling tinggi yang diumumkan adalah top 10, which was announced by our Datin Vivi tu, bekas kita punya ahli lembaga pengarah UiTM ya, last year. Dan Nurin dipilih sebagai salah seorang pemenang top 10. Dan seterusnya saya nak share lagi, kita ada juga ini penglibatan pelajar kita ya dalam program-program sama ada di peringkat UiTM, di peringkat kebangsaan dan juga di peringkat antarabangsa ya. So yang ini kita ada Digital M100 Challenge. So kita ada dekat sini ya top 10 winners. Kita ada pelajar daripada CS251, ada 2 orang dekat sini. Dan kita ada juga pelajar daripada CS241 dan juga 242. Okay. So lagi apa kita ada? Aktiviti-aktiviti yang dijalankan ya dekat sini, ini antara yang terbaru yang saya sempat snap ya daripada Instagram rasmi fakulti. Kita ada video editing workshop, kita ada Maybank Day kat sini. Okay, Maybank Day ni dianjurkan oleh Maybank ya, Maybank Malaysia. Dan dekat bawah tu ada lagi pertandingan apa tu? Kuih Raya AIS Video Competition. So yang ini saya rasa dianjurkan oleh salah satu persatuan dalaman pelajar. Lagi kita ada apa? Kita ada juga webinar on IoT Fundamentals and Application. Lagi kita ada Fun Challenge Online UiTM Oracle Data Hackathon. Kita ada yang bawah tu tak nampak tak apa dia tu. Amazing Race pun ada. Okey, ini kebanyakannya dianjurkan oleh kelab pelajar ya. Program-program ini. Okey, lagi sekali kita nampak gambar Nurin Miza dekat sini. So she won the grand prize at the Asia Youth Speak Up Forum 2021. Dan juga Nurin Miza ni juga adalah UiTM Ambassadors untuk Maybank. Dia sekarang ni banyak ya talent, dia kena talent bercakap ya.
Kenapa talent bercakap? Because why? Bila kita ada produk pun, you still need to communicate your product to your client. So if you are not convincing enough, then orang tak nak beli. Betul? So nak tak nak, you all kena bercakap. Okay? So kat sini kita ada apa ni? Yang bawah tu apa dia ya? Yang bawah ni adalah okay. Yang bawah ni pun glamour jugalah kalau kira dekat sini. Ernst and Young. That is a very big company, Ernst and Young. Okay. So kita ada dua champion dekat sini. Kita ada Atira tu daripada CS242 Actual Science, dan kita ada Nur Syafiqah daripada CS230. Nur Syafiqah ni semester ni baru part 3 It's a long way to go for her. So siapa-siapa yang berminat, we have so many programs like this here. Cuma rajin dengan tak rajin, minat dengan tak minat je nak masuk. Okay, so saya nampak ada wow dan nampak ada keluar kat situ kan. Harapnya minat lah kan. Okay, dan yang antara yang terbaru juga ni ya, pelajar kita has been the champion for FCQ Cyber Security Competition 2021. Okay, FCQ tahu tak apa itu FCQ? Macam pernah dengar tak kat mana-mana? FCQ ni apa? Antivirus tu kan? So diorang ni champion, dan kawan-kawan diorang dekat bawah tu was among the top 10 finalists. Okay. Kemudian kalau tengok yang dekat atas tu, kita ada hubungan ya dengan apa yang nak sebut sekejap situ. IITU Kazakhstan. So kita ada outbound student exchange program UiTM IITU. So siapa minat nak pergi Kazakhstan boleh mohon. Cumanya this time round kelas diorang online, so diorang tak pergi Kazakhstan. Sebelum ni kalau tak salah saya, kita ada sempat hantar 2 batch pelajar rasanya ke Kazakhstan. Dan currently kita juga menerima pelajar daripada inbound ya, yang luar datang dekat kita pun ada ya, daripada Kazakhstan, kita ada daripada Indonesia, kita ada daripada China. Itu je lah yang setakat yang saya tahu. So siapa minat nak pergi Kazakhstan, bolehlah 1 semester ya dekat sana. Okay, so kita tengok apa lagi ya saya ada dekat sini. Of course lah kan, program spiritual pun ada jugalah. Okay, so antara yang saya sempat snap, kita ada bacaan Yasin, kita ada Quran Hour, and the latest one was kita ada program untuk Maulidur Rasul. Okay, kita ada program untuk Maulidur Rasul. Berita-berita lain, graduan kita join MDEC as a data scientist. Semuanya perempuan dekat situ. Dan kita juga ada ni, kalau dekat berita kat sini baru saja berakhir, ini adalah untuk semester lepas ya, kita ada FYP IEEE Awards 2021. So yang ini award untuk projek tahun akhir terbaik. Okay, final year projek terbaik. Kalau tahun lepas ini ya, projeknya dimenangi oleh, kalau tak salah saya, pelajar daripada program CS253 Multimedia. Okay. So siapa minat CS253 silakan. Okay, saya rasa ini antara yang terakhir yang saya ada. Persatuan-persatuan dalaman yang anda boleh turut serta sepanjang bergelar pelajar ya. Nanti insya-Allah kami tunggu kedatangan anda. Kita ada kat sini kalau Computing Sciences, kita ada iTech dekat situ. Kita ada juga CS Club. Kita ada, alamak tak nampak lah pula kat belakang tu kan, tapi most of the program they have their own club which you can join. Okay.
Okey. Jadinya sama ada anda ingin meneruskan pengajian di peringkat ijazah atau tidak, terserah. Okey, sila buat pilihan. Kalau rasa nak kerja terus pun tak ada masalah. Tapi kalau anda ingin teruskan, saya share dekat sini the 12 skills with high demand in 2021. So kalau nampak dekat situ, coding is there. Public speaking is very important because any company, they would like to have staff that can actually convince the client. Okay, sebab sekarang ni ya, untuk makluman anda semua, ini pun kami terima daripada kaunselor. Dia cakap sekarang ni most of the interview, dia bukan buat interview sorang-sorang lagi tau. You will be interviewed within one group of people, let's say 5, 10, and whoever actually come out from the bunch, okay, yang bercakap dulu, biasanya itu yang dia nak dulu. Okay, yelah kalau belajar je tapi tak pandai nak bercakap, then how can you communicate your intelligence to others? So penting ya untuk bercakap. So apa lagi kat situ, social media marketing. Oh, ini saya rasa semua orang pandai sangat-sangat dah ni, you all ni kan. Siapa kat sini ada jual tudung ke IG? Cuba cakap. Ada tak jual tudung kat IG? Tak ada. Ada tak kat sini jual coklat ke kat IG? Ada tak? Ada jual baju tak kat IG? Okay. So actually these are the things. Okay. Sampingan-sampingan yang you boleh buat. Okay. Web development. Excel pun nampaknya glamour juga dekat situ. Okay. Well, saya rasa itu saja yang saya dapat berkongsi pada anda semua. So how you can get in touch? This is the telephone number of our Dean's office, the email, and of course this is our main office at UiTM Shah Alam. And do keep in touch with us through our website, fskm.uitm.edu.my, through our official Instagram, UiTM_FSKM, our Facebook, our Twitter, and our LinkedIn. So saya rasa itu saja yang saya ada. So saya serahkan balik kepada pengurusi majlis kita pada hari ini. Terima kasih. Ribuan terima kasih diucapkan kepada Teknologis Nurul Latifah Adam atas taklimat yang telah disampaikan sebentar tadi. Diharapkan mahasiswa cakna atas taklimat dan perkongsian yang telah diberikan. Seterusnya, kita beralih kepada sesi soal jawab. Hadirin yang ingin menanyakan soalan diminta untuk membuka mikrofon atau menulis soalan di ruangan komen dan memperkenalkan diri anda terlebih dahulu. Ya, silakan. Tak mau cakap, tak apa, tulis je dekat chat tu, saya boleh baca kat situ. Saya cuba jawab kalau boleh jawab, ya. Ya, silakan petang-petang. Assalamualaikum. Nasib baik, alhamdulillah ada. Siapa tu? Okay, Assalamualaikum. Sebenarnya saya Zul Buan Azizi, coordinator. Ni nak cakap. Okay, saya nak mulakan lah. Okay, kalau kita tak mula nanti, diorang tak mula nanti. Okay, alhamdulillah. Terima kasih banyak diucapkan kepada penceramah jemputan kita, Puan Latifah, beserta dengan Dr. Azri kerana sudi meluangkan masa pada petang ini untuk bercerita sedikit berkaitan dengan program-program yang ada di FSKM. Okay. And then kami ingin memohon maaf lah kerana memberi short notice sebab kami mendapat report juga kepada student-student, boleh dengar jugalah sebab kita dapati permohonan ke penerapan masih lagi sedikit.
Okay, dengan itu kita teruslah ambil inisiatif untuk membuat promosi ni kepada student-student kita yang sedang buat LI. Okay, maybe you can take some time untuk review balik minat you dengan apa yang telah disampaikan oleh penceramah kita tadi, and then take your time untuk apply the PIN number, and then at least you can browse dulu buang permohonan tu and all the prospect untuk pengetahuan penceramah. Kami sudah pun berikan prospektus FSKM dan step by step kaedah permohonan penerapan sejak minggu lepas lagi. Kita harap dengan adanya ceramah seperti ini, student kita lebih terbuka, boleh nampak lebih mendalam lagi. Okay, so saya rasa lepas ni student kita akan ada soalan lah, minta tolong buka speaker dan bertanya lah. Okay, untuk soalan berkaitan dengan degree, okay, saya mengajar computer security, so memang ramai student kita bertanya lah untuk security, untuk mereka nak venture atau teruskan dalam bidang security, yang kita tak ada specific degree in information security kan, ataupun computer security. So kita nak confirmkan lah, paling hampir tadi adalah computer network lah kan. Saya memang promote computer network and net centric lah. Betul lah, tadi saya nampak tadi kan ada beberapa subjek so dekat situ Okay, so boleh dengar lah kan, mungkin yang ada datang ni semua ex-student saya yang ambil security dulu yang asyik PM tanya kan. Okay, nak security macam mana. Okay, yang kedua tadi, kalau dulu kita ada professional certificate daripada Microsoft untuk contohnya daripada CCNA, and then kita ada Microsoft Certified, and then kita ada kalau security tu kita ada CEH, Certified Ethical Hackers. Okay, yang sebab student kita dulu pernah dapat professional certificate macam ni, anjuran bersama FSKM dan 3P program. So daripada situ, sebelum ni student kita memang ada added value lah masa mereka nak mohon pekerjaan. So now kami nak tanya, masih ada lagi tak program-program seperti itu? Sebab tadi kami aware dia sekarang ni kita tag team dengan Alibaba kan, certificate. So macam ni, adakah dia bertukar kepada Alibaba punya certificate, professional certificate, ataupun masih lagi ada program-program macam professional certificate yang lain seperti CAH, CCNA dan sebagainya? Alright. Itu saja soalan dari saya. Okay, terima kasih Cik Azizi. Kalau berkaitan dengan program yang security tadi, yang paling dekat memang adalah CS251 dan CS255 ya. Networking dan juga net centric. Kemudian berkenaan dengan certification, kalau Microsoft sekarang kita memang dah tak ada dengan Microsoft. Tapi yang lain-lain tu saya tak pasti. Cuma, sekarang ni selain daripada certification yang macam tu, kita ada banyak program yang dianjurkan, contoh dengan MDEC, contoh dengan a few other companies untuk this kind of certification. But dia of course lah selected student lah kan. Okay, student minat dan dia memenuhi syarat-syarat. Saya tak boleh nak sebutkan sebab tak ingat kan, takut salah sebut pula, tapi kita ada banyak program dengan company luar yang menyediakan added advantage ini untuk pelajar-pelajar kita. Ada. Ada. Cumanya yang saya ingat saya sekarang ni kalau Microsoft tak ada. Yang CCNA tu I believe so, nak kata ada tak ada saya tak boleh nak confirmkan. Tapi benda tu memang biasalah kan, untuk yang ambil networking tu memang ada. Cuma saya tak pasti masih ada lagi atau tidak sekarang ni. Kemudian saya ada nampak satu soalan dekat chat box tu. Boleh saya tahu is nak berkenaan dengan dual degree yang disediakan CS230 tu. Maksudnya lebih kelas ke? Of course lebih kelas lah kalau you ambil yang itu. Sebab dual degree ni ada syarat-syarat dia. Sebab dual degree, first part will be dekat campus dekat sini. Kemudian another part you'll be in Birmingham. Sebab dua degree ni dengan Birmingham ya. So far kita masih belum berjaya untuk hantar student lagi untuk dual degree ni. Ada syarat-syarat dia.
So kalau nak tahu lebih lanjut, mungkin boleh terus dengan saya atau Encik Azri lah nanti. Tapi dia memang sebahagiannya di sini dan sebahagian lagi di Birmingham. Okay, siapa nak pergi Birmingham, UK? Bolehlah mohon ya. Cumanya untuk Birmingham tu suka saya nak ingatkan sebab dari segi penajaan pelajar tu kena cari sendirilah. Okay, dari segi penajaan kena cari sendiri. So that's why bila kita nak cari penajaan tu, of course lah dia punya result tu kena up to the level lah kan. Untuk dapatkan penajaan dan seterusnya teruskan dengan dual degree program ni. Okay, tu Encik Azri juga ada kongsikan ya program-program yang ada di FSKM ya. Kita ada sebutkan site dekat situ. Kalau belum daftar muid lagi, boleh ke nak isi penerapan tu? Cik Azri, pasal muid ni macam mana? Nak mohon dah kena ada result muid ke belum? Saya rasa kena ada muat dulu. Ya. Kena ada muid dulu. So dia kata ada antara kami yang tak sempat untuk daftar muid sesi 3 sebab dah penuh. Jadi alamak, ini kalau bab-bab isi borang ni kami tak sure lah pula kan macam mana dengan bahagian pengambilan ya. Boleh skip ke muid tu Azri? Seingat saya lah kalau dalam dia punya syarat yang dulu bila dia perlu ada lah, kalau tak salah saya dia perlu ada muat tu. So nak kena buat cepat lah, cuba cari jalan ya. Kemudian ada lagi soalan daripada Akmal Hakim tu nak tanya, betul ke kalau ambil penerapan dapat satu sijil, which is sijil degree saja, sijil diploma tak dapat, dah kenapa? Pula penat-penat belajar 2 tahun setengah, dia tak bagi sijil diploma. You all dapatlah you all punya sijil diploma tu, janganlah risau. Okey, dah habis, dah pergi internship dah ni pun. And then, bila dah settle dah diploma you, barulah boleh masuk ke degree ni. Jangan risau Akmal, dapat 2 sijil nanti. Okey, kalau masuk banyak program lagi banyak sijil dapat. Sijil penyertaan tu berbondong nanti sampai. Jangan risau. So sijil diploma ada, sijil degree pun ada kalau lulus nanti. InsyaAllah. So Akmal nanti mohon, jangan lupa Akmal. Lagi student extended STEM boleh ke isi penerapan tu ya? Student extended STEM ni macam mana? So sekarang ni maksudnya sekarang you all belum lagi latihan industri. Kalau belum latihan industri, maksudnya you belum tamat lagi. Kalau belum tamat tu memang tak boleh mohon lagi lah. Sebab tak salah saya, boleh mohon kalau dah habis kan sekarang berada di latihan industri kan, Encik Azizi, betul kan? Baru boleh mohon? Ya, betul. Berada di semester terakhir. Yep. Yeah, alright. Okay, kemudian soalan lagi, saya nak tanya apa beza net-centric computing and computer networking? Net-centric computing and computer networking. Saya rasa ni kalau computer networking on the hardware part kot, lebih sikit. Wire-wire dia lebih sikit lah kot compared to net-centric computing. Okay. On the cyber security maybe dia lebih kepada net-centric. Okay. Nak tanya lebih-lebih saya pun tak pandai juga. Tapi adalah bezanya. Kalau tidak kami tak buatlah kan 2 program. Tak apa, nak tahu lebih lanjut nanti boleh je kontak dengan kami. Okey, kami boleh dapatkan maklumat lanjut ya. Untuk Rian tadi. Okey, Fakrul, untuk penerapan degree ni boleh ke apply untuk PJJ? Boleh, boleh. Kita ada program secara PJJ di ISEP. Antara program yang kita tawarkan adalah CS230 kalau tak salah saya. Tapi tak banyak lah. Yang saya ingat saya CS230 ada. Cuma ingat ya, kalau maksudnya mungkin Fakrul lepas ni Fakrul nak kerja dulu kan. Cuma kalau PJJ, kalau saya ceritakan ya dari segi yuran dia agak mahal sikit lah berbanding dengan program biasa yang dijalankan. Okay, tapi kalau nak mohon boleh, cuma bilangan program yang kita tawarkan untuk PJJ, e-PJJ ni adalah terhad. Okay, tak semua program ada.
Okey, seterusnya kalau masuk degree tanpa melalui penerapan, jika kami masuk degree kemudian hari still mula dari SEM 3 ke? Ya, betul. Sebab, okey, maksudnya kenapa kita panggil penerapan? Penerapan ni sebab daripada pelajar kita ambil terus yang layak untuk masuk ke program degree kita. Okey, sebab tu kita panggil penerapan. Dan biasanya pelajar-pelajar ini akan dinilai untuk mendapat pengecualian kredit. Okey, sebab tu dia boleh masuk semester 3. Ada setengah pelajar tu dia daripada program lain, bukan CS 110 dan dia join program kita. Ada yang dapat juga pengecualian, macam subjek-subjek macam CTU apa semua tu dia dapat pengecualian. So mungkin dia boleh masuk ke part 2 instead of part 3. Tapi macam you all, insya-Allah boleh dapat pengecualian untuk subjek-subjek tertentu dan biasanya pelajar daripada CS 110 kita akan terus ke semester 3. Jadi kalau kata tak masuk sekarang pun, nak masuk kemudian, nak pergi kerja dulu pun akan dinilai berdasarkan pengecualian kredit. Dan biasanya kalau pelajar daripada X Diploma memang akan masuk ke SEM 3. Okey. So Assalamualaikum, nak tanya daripada Daniel Hakim tu, saya rasa kan macam pengacara radio pula kan? Macam komen dekat sini kan? Okey, so Daniel Hakim kata, Assalamualaikum, nak tanya, bolehkah isi penerapan untuk part-time degree dan bagaimana prosesnya? Saya tak pasti, tapi maksudnya, sekejap, saya tak pasti. Sama ada kalau mohon untuk program EPJJ ni, adakah melalui borang yang sama ke Azri? Kita boleh pilih dalam tu ke, nak part-time, nak full-time ke Azri? Boleh bantu? Kalau EPJJ saya sebab yang ini lebih kepada AR lah yang lebih arif ni sebab takutnya tersilap bagi information. Jadi saya tak pasti juga kalau yang macam EPJJ tu. Azri boleh tolong carikan tak apa ni link untuk ke ISET? Nanti boleh paste dekat sini? Apa dia? Apa yang tadi? Carikan link untuk ke ISET, kita punya ISET. Saya sekejap Tak tadi apa. berkenaan dengan ada student tanya berkenaan dengan MUAT. Saya dapat daripada AR Fakulti dan juga apa nama ni misi akademik UiTM ni dia ada bagi tahulah sebenarnya memang kena ada MUAT lah untuk masuk ke penerapan degree tu. Tapi mungkin sekarang ni ada juga dia beritahu sebab COVID ni mungkin ada pengecualian lah. Dia bergantung kepada ni lah. And then kena dari semasa ke semasa pelajar perlu juga menghubungi pihak kemasukkan lah kalau tak salah saya. Maknanya dia perlu dapatkan update daripada bahagian pengambilan juga. Sebab daripada yang di fakulti lah, daripada fakulti kata memang kena ada MUAT. Tapi sekarang ni because of COVID ni memang ada some issue lah kan. So nak go here and there tu ada issue juga. So iaitu yang and then mungkin nak ambil secara online kan, mungkin akan ada isu jugalah. So kat situ. Alright, okay. Saya nak tambah sedikit berkaitan MUAT tadi. Ya. Saya nak tambah sedikit berkaitan MUAT tadi. Kalau ikut bahagian pengambilan punya slide presentation ni, ada dinyatakan bagi calon yang belum mempunyai keputusan MUAT tetapi telah mendaftar MUAT sesi on demand 2021 dan 2022 sahaja yang akan diproses dan sekiranya berjaya dalam sesi pemilihan akan diberi surat tawaran bersyarat. Bersyarat tu maksudnya you kena submit dulu. You punya MUAT tu baru dia proceed. So maksudnya dekat sini and then dekat borang permohonan program sarjana tu nanti dekat checklist tu dia akan ada upload dokumen tau. Bila upload dokumennya dia perlukan slip keputusan atau slip pendaftaran. So maksudnya slip pendaftaran tu maksudnya you tak ambil lagi tapi you dah ada buku pendaftaran tu dan you boleh upload ke dalam borang tu. Dia macam tu. Tetapi jika memang tak dapat juga slip pendaftaran kan, maksudnya memang tak ada slot. Maksudnya itu bukan salah student jugalah. Tu maksudnya
doing ODL macam yang Dr. Aziz cakap tadi lah kan. Kan dia sebab nak arrange pendaftaran tu agak sukar, dan kat situ nanti mungkin pelajar boleh terus hubungi bahagian pengambilan, atau saya sendiri akan dapatkan maklumat lah nanti. So far maksudnya kena ada lah, sama ada slip ataupun slip keputusan atau slip pendaftaran. Dia macam tu, okay? Basically dia at least dia mendaftar MUET 2021. Yes. Yep. Ini basically this one is berdasarkan keputusan Senat lah, Senat ke 271. So dia kata at least ada macam tuan cakap tadi lah, ada mostly at least dia mendaftar. Kalau yang dah ada tu okey lah. Yang nak masuk dia akan hanya proses yang dah ada dan ada yang mendaftar itu. So betul lah yang Cik Azizi beritahu tadi. Okey, so seterusnya apabila masuk degree, adakah kod masih ada? Yang ini macam mana nak jawab ni ya? Tak pastilah pula sama ada awak punya kena baris-baris lagi ke. Saya tak pastilah yang ini nak menjawab ni. Mungkin ada 3 tu kan kena ambil kalau tak silap saya lah. apa dia? Ada 3 saya pun tak ingat dia punya. Kejap saya kena buka saya punya kejap. Saya pun dah. Okey, so sambil Cik Azri cari tu. Okey, kita baca pula daripada Sarah Zulkifli. Hai Sarah, intake bulan 9 tu still dapat pengecualian kredit ke? Intake bulan 9, sama je. You masuk bulan Mac ke, you masuk bulan 9 ke, dua-dua akan dapat pengecualian kredit. Okey, sama je. Kemudian, okey, Taufik Aiman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Taufik. Program penerapan UiTM, ya memang pun kita tengah cakap pasal program penerapan ni. Semasa saya memohon penerapan nanti, berapa kos yang kami dapat pilih semasa isi penerapan nanti? Adakah ia sama seperti UPU yang boleh pilih banyak kos atau penerapan hanya membenarkan satu kos sahaja? Saya tak pasti berapa pilihan yang ada, tapi ini adalah penerapan, ini sistem UiTM saja ke Azri? Macam mana? Ni penerapan ni dia akan isi kita punya borang sendiri kan, UiTM punya borang sendiri kan? Betul. So berapa pilihan yang dia ada, boleh mohon? Azri tahu tak? Yang itu tak pasti Pak. Tak pernah buka sistem. Sebab tak pernah buka kan? Maaf sebab kami tak pernah buka dia punya tu. Tapi biasanya kalau tak salah saya, kalau ambilan March dia adalah ambilan di bawah UiTM. Dan of course bukan hanya satu pilihan sahaja, akan ada beberapa program yang you boleh pilih. Okey, yang berada di bawah UPU adalah ambilan betul lah ambilan March kan yang bawah UPU kan? So sejak ya bab isi borang ni kami tak terfikir pula tentang situ. Tapi kalau penerapan saya rasa kita ada sistem khusus untuk penerapan kan, dia bukan mohon melalui UPU kan? Ini pun kami kena confirmkan jugalah, tak sure. Tapi biasanya memang kelebihan kepada pelajar UiTM ya untuk memohon penerapan ni. Sebab biasanya dekat sini kami ada untuk setiap program biasanya paling kurang akan ada satu grup khusus untuk pelajar penerapan. Memang akan ada untuk setiap program. Okey, contoh kalau kita ada CS 230, 3A, 3B, 3C. So biasanya 3C untuk pelajar penerapan. Biasanya pelajar ramailah dalam satu grup tu. Memang kita ada khusus untuk pelajar penerapan. So ini kelebihan yang you all ada lah kalau memohon untuk masuk ke UiTM lagi untuk degree program. Okay. Soalan seterusnya, jika saya mohon penerapan dan UPU dan saya mendapat tawaran dari UPU, bolehkah saya menolak penerapan ini? Boleh je, anda dah buat pilihan kan? Kan, kalau dah dapat UPU tu tak apalah, pilihlah yang mana yang you suka, pilihan berada di tangan anda. Tu Alia Maisara tu kata boleh buat 3 pilihan. Oh, Alia dah isi borang ya Alia. Okay, so maksudnya
Alia dah tengok dah borang tu rupanya macam mana. So boleh buat 3 pilihan. So buatlah pilihan yang betul. Dan juga lagi satu, yang hari ni sebab saya lupa ambil file nak share untuk setiap program tu ada di mana. Ada setengah pelajar ni dia mohon tapi dia tak tengok dekat mana program tu ada. Ada setengah pelajar tu rumah dekat Perlis, konon-konon diploma dulu dah belajar dekat UiTM Rauk kan. So rumah dekat Perlis, ingatkan nak je lah ambil UiTM Perlis, belakang rumah je dia kata kan. Tapi bila dia mohon, dia tak tengok program yang dia mohon tu ada di mana. Tu alamat dapat dekat UiTM Shah Alam contoh. Okay, so you boleh simak dulu untuk program tersebut ada ditawarkan di mana. Untuk di UiTM Shah Alam kita ada semua program. Okey, begitu juga saya rasa dengan UiTM Jasin pun ada semua program. Untuk cawangan lain, hanya program-program yang tertentu saja. Kalau orang Ganu nak balik Ganu, tengok program apa yang ada kat situ. Yang saya sebut tadi ada mobile computer. Okey. Kalau dekat Perlis, saya rasa dia ada CS255. Okey, computer networking kalau tak salah saya. Okey, itu ada contoh ya. Tu Encik Azzi ada sharekan ya, online uitm.edu.my, boleh buka tengoklah nanti berapa pilihan yang buat. Ya, berkaitan dengan kita apply dekat mana kan, sama ada UPU ataupun UiTM punya sistem. Ya, permohonan dekat UiTM punya sistem, dia bukan di UPU. Okay, so Dia ini dekat untuk online. penerapan kan? Ya, untuk penerapan ya. Student minta semua review balik info pack yang saya dah share. Saya ada buat Google Drive untuk info pack kan hari tu. Please make sure you buka balik. Actually ada slide tu yang kita dah lengkapkan dah step by step. Kalau you tengok dekat situ, cara beli PIN number, mohon di mana, syarat semua sudah ada berkaitan dengan penerapan. That's why kita panggil FSKM untuk terangkan berkaitan degree saja. Untuk penerapan tu insyaAllah semua dah lengkap lah, kecuali yang muat tadi lah. Muat tu pun tadi ada statement dia, syarat-syarat muat dia macam mana semua ya. So tak apa, it's okay, boleh nanti boleh tengok balik info pack tu, ada prospectus, ada poster iklan, dia ada step by step penerapan permohonan penerapan. Okay. Okay, so Cik Azri tadi ada dapat berita ke pasal kita punya core curriculum tu? Ada lagi ke tak? Kalau berdasarkan yang saya punya prospektus yang saya buat, memang ada core curriculum 1, 2 dan 3. Okay, masih ada? Masih ada. Masih ada. Okay, so take note ya. Okay, Dan sudah. juga tadi dia ada yang bertanya pasal penerapan juga sistem UiTM. Kalau pakai UPU tu untuk matrikulasi dan universiti lain Okay, betul. Yes, setuju, betul. Kalau UPU tu Kalau nak apply universiti lain pun boleh. minta lah dekat UPU tu yang tadi. Tapi sebenarnya kami di UiTM ni kami memang kami memang mengalu-alukan lah continuation pelajar untuk ambil degree ke UiTM juga kan, sebab UiTM sentiasa di hatiku. Ya, betul. Seterusnya daripada Hafizah Fauzi ni, kalau dah buat penerapan perlu ke buat permohonan DPU? Ya, minta je semua sebab apa? Rezeki kita tu tak tahu kat mana. Okay? Mungkin you minta yang penerapan tak dapat tapi dapat dekat UPU. Mungkin you minta dekat UPU tapi dekat UiTM tak dapat contoh. Okay, so mohon saja sebab tempat terhad tapi yang memohonnya Masya Allah, especially kalau March punya tu, yang untuk ambilan ke Oktober tu pun memang ramai. So yang March ni, betul lah ya, kalau March memang hanya untuk ambilan universiti je kan. Okay, kalau pelajar yang habis SPM March tu, okay, dapat keputusan Mei, dia orang akan mula masuk pada Oktober. Betul kan? Okay. Dan Ya, kalau betul. program kita ada setengah program hanya ditawarkan pada ambilan Mac sahaja pun ada juga macam tu. Okay.
tak semua ada di ambilan Oktober. Okay, so nasihat saya ambil je, UPU pun mohon juga, penerapan pun mohon juga. Sebab kita tak tahu rezeki kita kat mana kan? Okay, cuba je semua. Okay, Yes. so ada lagi soalan lain? Semua dah berminat ke? Tak tahulah, saya harap perkongsian kami pada hari ini tu boleh fulfill the gap lah. Kalau tadi tu macam terbayang-bayang, so sekarang ni dah nampak dah. Saya tak pastilah, Cik Azizi tu pun pernah ke sampai ke UiTM Shah Alam, Cik Azizi? Okey. Soalan ni. Saya master di UiTM Shah Alam. Alhamdulillah. Okay, So dah so tahulah kan Big tempat Data tadi tu Lab kan? tu saya dah masuk. Ya betul. Big Data Lab tu saya dah masuk, and then I'm quite surprised lah kita ada SOC kat situ, Security Operation Center tadi tu. Sebab student-student kita dah banyak dah kan. Kami memang dah, mereka ramai yang minat security semua kan. So Shah Alam memang agak okay lah untuk you all kan, continue your security punya course nanti. Best. Okay. UiTM Shah Alam best. Promote. Okay, promote. Okay, serius je kita punya pengurusi majlis kita nak pergi mana nanti? Tak sure lagi. Tak sure lagi. Kita ada lagi satu soalan dekat Muhammad. Ada lagi satu soalan daripada Rian. Macam mana nak make sure certain course tu available dekat UiTM Shah Alam atau tak? Okay, most of the programs are available in UiTM Shah Alam. Saya rasa semua program ijazah Computing Sciences memang ada dekat UiTM Shah Alam. Kecuali mobile computing. Sebab mobile computing tu memang empunyanya adalah UiTM Terengganu. Diorang yang buat program tu, so itu diorang punya. Okay, so yang lain semua ada di UiTM Shah Alam. Okay, so ada dekat situ saya rasa tu dah dikongsikan ya, makluman saya kira info pack untuk program penerapan tu. Okay. So ada apa-apa lagi? Ada Cik Azri nak tambah apa-apa ke? Serta pelajar ini untuk pelajar lah. Selalunya pelajar kita dia takut nak apply, takut dapat jauh-jauh. You jangan risau, sekejap je belajar sebenarnya bila belajar degree. Dan jauh tu nanti dia akan dekat insya-Allah. Jangan jauh kita akan rindu, tapi sekarang ni tengok ODL lah lagi dekat lah. Okay, walaupun kita belajar tempat katalah you minta sekarang ni you ada di Raub. Okay, parent pun ada di Raub. Kan tiba-tiba minta dapat Mukah Sarawak. Tapi kita still ada ODL, but why not pergi ke Mukah? Sebab you kena faham macam ni certain university UiTM dia letakkan di tempat yang jauh-jauh tu sebenarnya dia ada bidang dia. Okay, contoh macam agriculture kan. Okay, dia ada bidang dia yang dekat Sarawak tu, dia punya benda yang berkaitan dengan program dia. Saya pernah berhubung dengan ni lah, someone dia ada beritahu. Saya tak ingat dia agriculture punya benda so dia ada kat situ. Kalau macam you all computer sciences kita ada di seluruh Malaysia lah. You jangan risau kalau you dapat katalah dapat ke tak tahu lagi dia ada di Kuala Terengganu ke Kelantan ke kan, tak apa. Pergi. Sebenarnya you belajar 3 tahun saja. Dia akan you buka you punya minda ni nanti. Kalau you rasa jauh dengan family, you akan rasa lain. Nanti bila you sampai, sebab sekarang ni selalunya student dia nak duduk, aku nak duduk bandar. Ada yang nak duduk bandar, ada yang nak duduk dekat dengan family. Tapi jangan risau. Dia akan mengajar you jadi lebih independent. Sebenarnya kita nak student kita lebih independent. So walaupun di bandar tu ni lah orang nak bandar macam best, tapi sekarang ni pun dah macam ODL kan. Tapi saya harap you all semua jangan risau. Walaupun jauh sebenarnya, the quality of the knowledge yang kita ada daripada FSKM ni insya-Allah kita pun dah selevel dengan universiti-universiti lain. Dan ditengoklah daripada slides Madam TS Nur Latifah Adam tadi, student kita banyak menang award sebenarnya. Dekat luar ada kan, buat hacking competition pun kita menang kan. So sekarang ni pun berlangsung sekarang ni dipanggil MDIT untuk buat data dashboard tu ramai UiTM ramai yang masuk. Saya pun itulah nak promote juga MDIT, tapi tak ada dia punya tu.
Kepada adik-adik semua lah, insyaAllah you all jangan takut kalau dapat alamak aku dapat Kelantan. No, jangan risau. Semua Selangor dapat Kelantan. Kelantan best you dapat nasi kerabu, makan budu semua sedap. Jangan risau. Alah, dia biasa So, awal-awal je tak suka ke apa kan. Lepas tu lama nanti habis lah. Lekat dah lama tu. tak akan suka. You jangan risau. Tak nak balik kan. My sister dia dapat Kelantan dia mula-mula dia takut rumah jauh punya Kelantan, tapi masa dah dapat sana kan kita kata adik kat mana nak jumpa ni, kalau datang buat apa, macam tu sekali dia nak enjoy kat sana dengan kawan dia lagi best, dia macam tu. Sebab tu macam sister dulu lah, dan alhamdulillah dia belajar sana, alhamdulillah, and then lepas tu sambung degree ke puncak perdana kan. Macam you all ni insyaAllah jangan risau, okay, memang ada tempat. Cuma you have to be the best. You want to be the best is you need to beat the best. Kita ada the best dalam guru-guru kita. You need to beat the best. Sometimes mungkin yang the best ni. Satu lagi dia punya kemasukan penempatan tu. Kami di FSKM kami memang tak ada power nak pilih-pilih tu. Dia sebenarnya daripada bahagian pengambilan. So di dalam banyak data, okey dia masukkan pak macam tu lah. Semua sistem yang buat. Ya, Saya pun betul. tak ada. Katalah Wan Nur apa nama ni? Kita punya MC ni Wan Nur lah, panggil Wan Nur kan. Katalah dia ni adik sepupu saya. Nak masukkan dia dekat Shah Alam memang tak ada, saya tak ada power. Dia macam tu. Semua daripada sistem. Sebab sometimes orang tu dia ni duduk sini dapat kan. Sebenarnya tak. Semua di sistem. Jangan salah faham lah, insyaAllah. Tapi jangan risau, di mana-mana sahaja anda berada, UiTM still to me lah. Okay, we are top lah. Dan student-student kita ramai yang top, insyaAllah. Ya, berkenaan kalau dah dapat tempat di UiTM, kami memang tak ada kuasa macam Cik Aziz cakap tadi tu. Lagi satu memang tak boleh tukar kampus. Okay, itu memang termasuk dalam keliling kata bila kita perkenalkan program-program di UiTM, tak boleh nak tukar kampus. Memang tak boleh. Okey, memang disebut. Kemudian ada lagi satu soalan kat bawah tu, untuk penerapan, ada syarat kelayakan CGPA atau tidak? Of course, apa-apa pun memang ada kelayakan. Tolong semak syarat Cik Azri pun ada share kat situ, semak syarat web app tu, boleh semak dekat situ untuk setiap program. Okay, memang ada syarat. Saya rasa mostly berapa saya tak ingat, tapi ada syaratnya untuk mohon. Ada minimum syarat ke? Saya tak ingat lah berapa minimum syaratnya. Dekat semakan tu you boleh tengok sebenarnya. Dekat semakan pun ada. Minta mohon masuk ke semak syarat .web.app tu ya. So boleh terus tengok dekat situ syarat-syarat untuk setiap program. Kalau kata nak sambung ke program Mathematical Sciences pun boleh juga kalau ada yang berminat. Sekarang ni si S10 tiba-tiba nak tukar, nak ambil matematik lah, suka dekat matematik. Boleh juga semak syarat dekat tu. Kalau dah suka sangat mengira, why not? Boleh. Okay, boleh. Ataupun tak nak lah ambil pure maths, CS 259 tu, tak nak lah belajar matematik kan. So nak belajar yang separuh matematik je, boleh. Ambil computational maths CS 247 tu. Saya tak ingat dah apa nama programnya. Boleh juga. Okay, so yang saya bawa hari ni saya promote adalah Computing Sciences punya program. Okay. Alright. So tu saja. Lagi lain-lain? Habis dah kot kan? Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Saya nak tanya, untuk multimedia ada kat mana je? Multimedia kita ada dekat UiTM Shah Alam dan UiTM Jasim, Melaka. Dua je? Ya, dua je. Okey. Terima kasih. Alright, sama. Sekejap, Lagi? saya share kita ada UiTM FSKM chatbot. Saya try cuba share dekat you all dia punya link. Punya Telegram tu kan? Yes, betul. Kita ada chatbot. Sangat chatbot kita ni. Stop by. Comel sangat tu. Harapnya masih boleh lagi saya rasa.
Okay, boleh typekan saja apa program yang you all minat nak tahu kat situ. Nanti dia akan bawa kepada respective program yang you minat. Okay, dan satu lagi tu boleh lihat pada ni lah, pada website yang Google Sites misi akademik FSKM tu lah. Yang situ banyak information yang kami telah buat sebelum ni. Tapi ada juga lah function yang dah outdated lah sebabnya, yang tu dia adalah berdasarkan macam contoh macam Telegram pusat pengajian. So kita dah, yang tu kita dah stop. Maknanya purpose dia adalah untuk semasa event. Jadi you all pun boleh email lah. Basically you all boleh email. Sekejap saya cari email dia balik. Terlalu banyak, kami buat terlalu banyak kat sini. Dia ada satu Telegram pertanyaan kat situ pun anda boleh ni lah, boleh tanya lah kepada kami. Lepas tu dia ada satu lagi email. Saya pun tak jumpa dah email. Okey, saya nampak ya ada Puan Rosalinda share senarai program, Puan ke betul lah kan? Senarai program degree EPJJ itu ada 230, 240, 253, 255, 264 dan okey itu diploma lah 143. Program degree EPJJ ada dekat situ. 230 Computer Science, 240 Information Technology IT, 253 Multimedia Computing, 255 Networking, 264 Business Computing. Okey, itu program yang ditawarkan secara EPJJ. Okey, terima kasih Puan Roslinda. Dan ada email. Banyak ni hidden link ni yang student boleh dapat hari ni. Hidden link ni. Yang chatbox dapat ada apa Telegram. Menarik ya untuk chatbox tu. Yep. Boleh cuba ya join chatbox tu. Oh, yang Telegram khas tu ada. Tu yang TE ni. Ya, yang Telegram. chatbot ni ke? Telegram khas? Ya, betul. Dia bukan yang ada live human yang ada apa kita panggil? Seorang lecturer yang jaga, tak adalah Tak ada. Itu memang robot lah kat situ tolong jawab. Itu robot lah kan. Figure ask kot FAQ lah kot kat situ UiTM chatbot tu memang dah sedia ada lah information. Yang Telegram group di dalam website Google site kami tu basically kami buat dahulu semasa event yang sebelumnya lah. So memang yang tu memang tapi tu dia punya orang-orang dah bertukar. Dulu jadi kami terpaksa stop lah Telegram pusat pengajian yang ada dalam group site Google Sites tu. So yang kita ada itulah kita ada Telegram pertanyaan dan juga email yang saya bagi tu lah. Yang itu insya-Allah. Okey. Ada lagi persoalan daripada mahasiswa? So boleh cuba ya UiTM chatbot ya dekat Telegram tu, sebab dia memang sediakan juga entry requirement pun ada, program entry requirement pun ada, course detail pun ada dekat situ ya, dan dia punya infografik sekali, boleh tengok kat situ. Okay, nama dia Honeybot. Baru ingat ni nama dia Honeybot. Boleh ya, comel je buah honey ni Okay, so rasanya sampai sini saja kot kalau dah tak ada apa, tapi masih boleh berhubung dengan kami melalui email yang disediakan tadi, Misi Akademik. Dan juga boleh juga berhubung dengan kami mengetahui apakah program-program yang kami jalankan di sini melalui saluran rasmi website, laman web Fakulti FSKM, Instagram, Twitter, Facebook yang disediakan. So saya kira itu saja daripada kami UiTM Shah Alam. Terima kasih. Kembalikan kepada pengurus majlis.
Terima kasih diucapkan kepada teknologis Nur Latifah binti Adam dan juga Dr. Azri atas penyampaian info sebentar tadi. Sebelum berakhirnya majlis pada hari ini, kita akan adakan sesi bergambar. Hadirin yang diminta untuk membuka kamera masing-masing bagi tujuan bergambar sebagai tanda kenang-kenangan. Diminta hadirin untuk membuka kamera. Tunjuk sikit muka-muka dengan intern. Muka-muka intern. Wah. Lalang dah kerja ni. Malu, jangan malu-malu. Afnan. Lagi-lagi. Yang lain-lain? Ingat intern Intern bos nampak. Dah, bosan nampak apa? Awak kan tak menghadap skrin. Betul tak? Bolehlah yang mana boleh kemas-kemas dulu rambut tu, boleh betulkan tudung dulu kat kamera. Alright. Okay. Gambar akan diambil dalam kiraan 1, 2, 3. Sekali lagi gambar akan diambil dalam kiraan 1, 2, 3. Okey, akhir sekali. Gambar akan diambil dalam kiraan 1, 2, 3. Alright, terima kasih. Dengan berakhirnya sesi Terima bergambar itu kasih. tadi, maka berakhirlah majlis kita pada hari ini. Saya, Wan Nur Ain Nabiha binti Wan Adura, selaku pengacara majlis anda pada petang ini, memohon maaf atas salah silap anda terkasar bahasa sepanjang saya mengendalikan majlis ini. Di atas dahan burung tempua, melihat rusa tepi perigi, salah perpisahan untuk semua, lain masa bersua lagi. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dipersilakan untuk meninggalkan majlis. Sekian, terima kasih. Okay. Terima kasih. Terima kasih banyak. Okay, Cik Terima kasih Azizi, Dr. jumpa lagi Azri. insyaAllah. Terima Cik kasih Azizi Amar. nanti ni Puan Sarjana Cik Azizi Ya betul. Saya baru ganti Puan Juhaida lah baru saja ni. And then penceramah kita pun baru saja menjadi kita wakil pelajar kelab MyTech kita. So kami semua ni new line up lah ni. Terima Bagus kasih. tu. Alhamdulillah, insyaAllah. Jumpa lagi. InsyaAllah, terima kasih banyak kerana invite saya dan Ya, Puan terima kasih banyak. Terima kasih banyak Okey, sama. Okey, saya keluar dulu. Assalamualaikum. Salam tuan. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Afnan, siapa yang masih belum ada muat punya tu Afnan? Yang awak tanya tadi. Ada beberapa orang lah daripada kawan-kawan saya. Ada 2-3 orang. Ya, boleh off record Boleh off record. Oh, ada beberapa orang lah Okey. Sebab saya dah check.